Pak, Pak. Kasih apa? Oh, baru. Hangat-hangat ayam daging, oke. Okay. Ah, kita ekstra besar. Betul. Ah. Pak ayam, Pak. Super baik, super baik. Bos, ayam kimchi. Beli awal, bos, tak kalut. Ayam kimchi besar-besar ni. Ha. Ah. 6.25. Kenapa bergelawa, kenapa nasi Arab. Kenapa?
bahasa Arab. Arriba, tío.
Terima kasih.
dia untuk daging, bang. Thank you.
Boleh? Tak apa, tak apa. Lain kali. Aku rasa mana banyak.
Ayo pun satu je. Thank you so much, welcome. Nasi Arab.